Kuih kuat ni. Aku rasa sardin lah. Sardin lah. Tu Amir Acai tu, dia beli ID dia ni. Aku tak claim untuk diorang pun. Claim off sekejap. Rasa dia. Ada rasa. Mana ada bos? Eh, tak ada, tak ada, tak ada. Aku lah, aku lah, aku lah. Tolong, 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 aku lah, aku lah. Jangan mati, jangan mati, jangan mati. Dia pergi belakang. Pergi dengan koma. Nice. Hey, man. Salah cek ya. Allah, dia pun rasa 10, 10 2. Dekat. Eh, house bottom. No, ada glamour. Mus ada depan kau, Mus. Allah, hai. Glamour kat house. Dekat lori dah. B set, B set. B set. Eh, L depan, L depan, L. Pool mana pool? Dia masuk L, dia masuk L, masuk L, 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 L. Pool masuk L. Dia pusing ni. Baik, partner aku, memang partner aku lah ni. Ni yang partner aku kenal. Mus, agak-agak off now, agak-agak sikit. Apa kau? Mission accomplished. Aku pakai sangat perempuan. Fuck. Eh, tolong. Top dia, top dia satu. Oh, top dua, top dua. Dua-dua kat top. Dah turun satu. Okay, mak. Belah bos. Belah bos, belah bos. Okay, last top, last top. Biar, biar. Dah lah, ada speed lah, babi lah, dah nampak lah. Mana bodoh? Tak, dah mati. Tak bodoh! Nak beritahu, apa benda bodoh? Kak, kak, kak. No claymore, no kill. Scrap, papa. Bebel dah bagi. Tak bagi info. Ramailah anak semua speed kit. Baru anjing tu buka kah dekat T3. Allah, aku pun kena speed. Meeting, meeting, meeting satu. Dah masuk. Meeting, meeting. Dalam meeting. Eh, T, T, T. Aku rasa kita pun kena rush lah. Itulah, tak boleh. Kita parah kan, nak tahu apa. Rush lah. Alamak, kawai tanya aku dah solat. Tak anak pun lah dia ni. Betul lah, bawa fokus, bodoh. Babi, betul lah dia ni. Beli mas? Ya. Top dah. Aku dengar, aku dengar dia tu. Ampun rush, takkan apa tak kill orang. Tunggu lepas nak ada korang rush car lah, dorang rush car. Aku ayam. Aku rush, aku dapat dua. Aku belum rush, relax. Dia ada. Nice. Mana? Tak ada, tak ada. Tak ada, ada. Dia... Dia masuk lah tengah. Last breath. Last car, last car. T, T, T. Masuk T, masuk T. Bos! Babi ya kau. Aku... Betul lah, kimak. Tumpat apa bodoh? Kau diam lah Anan. Kau pergi rush lah bodoh, kau try. Gima. Kau pergi crash kah? Pergi crash kah? Rush, rush, pergi. Taruh. Kau tahu orang ramai kat kau, kau pergi duduk kah lagi. Apa bodoh? Ah, pergi tengok, pergi. Eh, alamak kah, kah, kah. Bos, jaga bos, tak kah.
Kak, kak, kak. Kamu jap, bos. Double door, double door. Kamu jap, kamu jap. Aku low, aku low. Eh, tembus. Eh? Eh? Tembak kat satu. Ni rain lah, saya. Baju sangat. Kau present tu apa? Eh, kuku, kuku, last. Eh, ya. Terus nambah ni MC ya, bro. Dia lalu tepi aku, ya. Psycho? Bukan, apa nama dah. Budak GA. Oh. Dah, ya. Mana, mana? Full. Dalam A, dalam A. Set B, set B, set B. Dekat top dah. Eh, oh, set. Babi. Set you, set you. Tolong, tolong aku. Jambah dia, bos. Dia lagi top. Baik, baik, baik. Operation is a go. Oi, top kau kata dia set lah. Rebang satu belakang A. Babi lah nak tengok top. Kimak ah. Eh, perik diorang. Eh, belakang A dua, belakang A dua. Tengok, bos. Kau jaga bom tak? DD satu, DD satu lah. Dah kau fight apa hal, Ma? Sembunyi je. Dia kiri kau, kiri kau. Babi tak nak mati. Hidup. Eh, last, last, last. Ma, habis saya, Ma. Mission failed. Eep, Doroska. Set lah sorang. Eh, belakang-belakang dah set. Meeting satu. Ni last, ni belakang A, belakang A. Baiklah. Kita menambah clan ni jadi. Kau dia berkibak, mencik kau.